Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Jadi hari ini kita akan sambung. Okey, untuk kaedah penukaran nombor perpuluhan kepada nombor perduaan. Jadi untuk kaedah penukaran nombor perpuluhan kepada nombor perduaan, okey, ada dua kaedah. Okey, yang pertama ialah kaedah bahagi dua. Okey, kaedah bahagi dua dan ambil bakinya. Okey, ini kaedah yang pertama. Kaedah yang kedua pula ialah kaedah ambil daripada baki. Kaedah ambil daripada baki. Okey, ini kaedah yang kedua. Okey, pertama sekali kita ambil, kita lihat pada kaedah bahagi dua dan ambil bakinya. Okey, contoh soalan. Okey, contoh soalan ialah tukarkan nombor perpuluhan. Okey, nombor perpuluhan 62 kepada 62 asas 10 kepada asas 2. Okey, ini contoh soalan yang sama. Contoh, tukarkan 62 asas 10 kepada asas 2. Okey, macam mana kita nak gunakan kaedah bahagi 2 dan ambil bakinya? Okey, kita okey, so di sini 62 kita bahagi dengan 2, kita buat table bahagi. Okey, bahagi dengan, okey, bahagi tak cantik ni. Okey, bahagi. Okey, 62. Mana saya punya? Okey, 62. 62 bahagi, okey, bahagi dengan 2. So, 62 bahagi 2 kita tahu jawapannya ialah 31. Okey, baki. Tak ada baki kan? Okey, baki kosong. Okey, yang ini untuk kita tuliskan baki. Bahagian sini kita tuliskan baki. So, 31 bahagi 2. Berapa? 31 bahagi 2 ialah 15. Okey, baki di sini bakinya ialah 1. Kan? 15 kali 2, 30. Okey, ada 1 baki. So, kemudian 15 bahagi 2. Okey, berapa? 7. Okey, akan ada baki 1. 7 kali 2, 14. So, total ialah 15. Akan ada baki 1. Okey, 2. 7 bahagi 2, okey, 7 bahagi 2, 3, okey, baki 1, 3 bahagi 2, 1, baki 1, 1 bahagi 2, 0, baki 1. So, daripada sini, okey, kita dah dapat nilai yang ni, sila bahagikan sehingga kita akan dapat nilai kosong di bawah ni. Jadi, untuk yang ini, kita akan ambil nilainya daripada bawah sampai ke atas. Daripada bawah ni sampai ke atas kita akan ambil nilainya. So nilainya ialah 1, 1, 1, 1, 1, 0, asas 2. Okey, 1, 1, 1, 1, 1, 0, asas 2. Ini adalah contoh untuk kaedah bahagi 2 dan ambil bakinya. Macam mana pula kaedah ambil daripada baki? Okey, untuk kaedah ambil daripada baki, okey, yang pertama sekali kita perlu buat jadual. Okey, jadual asas 2. 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2, 2 kuasa 3, 2 kuasa 4, 2 kuasa 5, 2 kuasa 6. Okey, kalau ada tak cukup lagi kita akan tambah. Okey, 2 kuasa 0 kita tahu jawapannya ialah 1. 2 kuasa 1 berapa? 2, 2 kuasa 2, 4, 2 kuasa 3, 8, 2 kuasa 4, 16, 2 kuasa 5, 32, 2 kuasa 6 sama dengan 64. Okey, ini yang pertama. Okey, saya gariskan dulu. Okey. Okey, ini yang pertama. Kemudian kita tengok, okey, nilai kita ialah 62. Okey, tengok sini ya. Nilai kita ialah 62. Okey, nilai kita di sini adalah 62. Tengok, 62.
Ini adalah nilai kita. So, kita lihat di sini. Okey, lihat dalam jadual kita. Kita lihat yang pertama sekali, 64. Adakah nilai 64 ni? Adakah nilai 64 ni ada dalam 62? Tengok adakah nilai 64 ni ada dalam 62? Tak ada. Kan? Sebab 64 ni adalah lebih besar. Jadi, untuk itu, okey, yang ini nilainya ialah kosong. Okey, 64 ni tak ada dalam 62. Sebab nilai 64 adalah lebih besar daripada nilai 62. So, kita tengok yang kedua pula, 32. Okey, adakah nilai 32 ni ada? Adakah nilai 32 ni ada dalam 62? Okey, adakah nilai 32 ada dalam 62? Ya, betul. Ada kan? 32 ada dalam 62. Bila ada nilai 32 dalam 62, kita letak 1 dekat sini. Okey, so dah dapat nilai dia, kita tolakkan. Okey, berapa? 62. 62 tolak 32. Bakinya berapa? 62 tolak 32. Bakinya ialah 30. Okey, bakinya ialah 30. Okey, so kita check pula adakah nilai 16 ni. Okey, kita ambil nilai, kita ambil baki yang terkini. Kita ambilkan baki yang terkini dekat sini. Okey, so kita check semula. Pen eh. Kita check semula. Okey, adakah 16 ada dalam 30? Adakah 16 ada dalam 30? So, kita tengok, ya, ada. 16 ni ada dalam 30. So, kita letak di sini 1. Okey, kita letak 1 dekat sini. Dan kita tolakkan 30 tolak 16. Okey, 30 tolak 16 apa? 30 tolak 16 sama dengan 14. Okey, jadi kita semak pula yang ke yang seterusnya. Okey, nilai 8. Adakah 8 ada dekat 14? Okey, adakah nilai 8 yang ada dekat baki yang terkini 14 ni? Okey, ada. So, kita letak sini on. Okey, 1. Dan kita tolakkan 14 tolak 8 sama dengan 6. Okey, 14 tolak 8 sama dengan 6. So, ada 6 lah. Nilai baki yang terkini ialah 6. So, kita semak semula. 4 ni ada tak dalam 6? Okey, ada. Jadi, kita on-kan dia. Okey, ataupun kita letak 1. Okey, kemudian kita tolakkan pula 6 tolak 4. 6 tolak 4 sama dengan apa? Okey, 6 tolak 4 sama dengan 2. Okey, 6 tolak 4 sama dengan 2. Okey, so kita tengok seterusnya baki yang terkini 2. Ada tak dalam 2? 2 ni ada tak dalam 2? Oh, ada. Jadi, kita letak 1 di sini. Okey, kemudian 1 di sini. Kemudian kita tolakkan 2 tolak 2 sama dengan 0. Okey, dan last sekali kita lihat adakah 1 ada dengan 0? Tak ada sebab nilai dah 0. Okey, 1 ni adalah lebih besar daripada 0. So, dalam ni tak ada 0. Kita letak 0 di sini. So, jawapan dia ialah 1, 1, 1, 1, 1, 0, asas 2. Okey, kemudian kita bandingkan jawapan sama ataupun tidak. Jawapannya ialah sama. Okey, ini adalah cara untuk menggunakan kaedah bahagi dengan 2 dan juga kaedah ambil daripada baki. Okey, kita cuba buat lagi satu latihan. Okey, contoh latihan lagi satu untuk pemahaman semula. Sekejap eh, saya padam dulu. Okey. Okey, kita ambil contoh yang lain. Okey. Okey, kita ambil contoh ialah mencari apa? Nombor. Kita tukarkan kaedah bahagi 2 dan ambil bakinya. Kita ambil okey, nombor 53. Okey, asas 10 kita nak tukar kepada asas 2. Okey, nombor 53 asas 10 kita nak tukar kepada asas 2. Okey, sama juga. Okey, kita buat 53
Okey, bahagi 53 bahagi dengan 2. Okey, jawapan dia berapa? 53 bahagi 2, jawapan dia ialah 26. Akan dapat baki 1. Okey, di sini ialah baki. Okey, baki 1 kemudian 26 bahagi 2 sama dengan 13. Okey, baki 0. Okey, 13 bahagi 2, 6. Okey, ada baki 1. 6 bahagi 2, 3. Okey, ada baki 0. 3 bahagi 2, berapa? Okey, 3 bahagi 2, 1. Baki 1. Dan 1 bahagi 2, 0. Baki 1. Jadi, macam biasa kita ambil, okey, kita bawa daripada bawah ke atas. Jawapan kita bermula daripada yang paling bawah. So, jawapannya ialah 1. Okey, jawapan ialah 1, 1, 0, 1, 0, 1, asas 2. Okey, ini cara yang pertama. Kemudian untuk cara yang kedua, kita buat lagi sekali. Okey, kita sediakan sifil dia, jadual sifil siap-siap. Okey, 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2, 2 kuasa 3, 2 kuasa 4, 2 kuasa 5. So, 2 kuasa 0 sama dengan 1, 2, 4, 8, 16, 32. Okey, ada lagi kan sebab ni 53. Okey, 2 kuasa 6, apa? 64. Okey, 2 sifir dah ada. Okey, kemudian kita masukkan pula. Okey, kita mula kira lah. Okey, ini adalah 53. Okey, adalah 53. Jadi kita tengok, adakah 64 ini, okey, nilai 64 ada dalam 53? Tak ada sebab 64 lebih besar kan? Jadi tak ada, kita offkan sahaja. Kemudian kita tengok adakah 32, angka 32 ada dalam 53? Okey, adakah 32 ada dalam 53? Ya, ada sebab 53 ni lebih besar. Nombor 1 ada dalam nombor 2. Nombor 5 ada dalam nombor 10. Dan ini nombor 32 ada dalam nombor 53. Jadi kita on kan. Okey, kita letak 1 di sini maksudnya ada. Dan kita tolakkan 53 tolak 32. Okey, sama dengan berapa nilai dia? Sama dengan 21. Okey, so kita tengok pula adakah nombor 16, okey, ada dalam 21. Nombor 16 ada tak dalam 21? Ada. Jadi kita letak siap-siap di sini on ataupun ada dan kita tolakkan 21 tolak 16 sama dengan 5. Okey, kita check pula ada tak nombor 8 dalam 5? Tak ada. Dan nombor 8 tak ada dalam nombor 5. Jadi kosong. Okey, nombor 8 tak ada dalam nombor 5 sebab nombor 5 ni lebih kecil daripada nombor 8. Okey. So, sini kosong. Kita abaikan, tak perlu buat penilaian. Kita check pula yang seterusnya 4. Okey, nombor 4 ada tak dalam 5? Ada. So, kita tolakkan 5 tolak 4 sama dengan 1. Okey, ini tadi kita onkan dia. Okey, seterusnya, okey, nombor 2 ada tak dalam nombor 1? Tak ada. Kita letak kosong. Kemudian kita check pula nombor 1 ada tak dalam 1? Oh, ada 1. Jadi kita on dekat sini dan kita tolakkan 1 tolak 1 sama dengan 0. So, jawapan akhir kita ialah 1, 1, 0, 1, 0, 1, asas 2. Okey, bandingkan. Okey, bandingkan antara kedua ni. Okey, sama tak jawapan dia? Okey, sama tak jawapan dia? 110101, 110102. Betul jawapan. Dia sama sahaja. Jadi soalan sama ada dia akan minta awak gunakan kaedah bahagi 2 dan ambil bakinya atau kaedah ambil daripada baki. So yang ini dapat 1 markah. Jalan kerja dapat 1 markah. Jawapan pun dapat 1 markah. Yang ini jalan kerja dapat 1 markah. Jawapan pun dapat 1 markah. Tapi ingat, kalau tak tulis, kalau awak terlupa simbol yang ini, subscript dia, okey. Kalau terlupa letak subscript 2,
Sini pun terlupa subscribe 2. Daripada 1 ini mungkin akan jadi 0. 1 tak ada, tinggal 0. Yang ini pun sama. Okey, 1 tak ada, yang ini tinggal. Okey, 1 dia akan buang, tinggal 0. Jadi salah jawapan awak. Okey, siapa pemeriksa? Saya ialah pemeriksa. Okey, jadi kalau exam 2 ni tak ada, okey 2 ni tak ada, saya bagi 0 sebab apa? Supaya supaya awak lebih peka dan tidak buat kesilapan pada masa akan datang. So, itu sahaja untuk topik kita pada hari ini dan saya akan berikan latihan okey dalam kelas. Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum.